5 Fakta Terayat Spenjos Arab Saudi. Arab Saudi semakin hari semakin mencuri perhatian pihak dunia, dilaporkan oleh laman web rasmi Penjos Yacht dan Middle East Eye. Negara pengeluar minyak terbesar di dunia itu kembali mencuri perhatian dengan reka bentuk projek mega terbaharunya. Ya, kali ini yang akan dibina ialah kapal gergasi bernama Penjos yang super mewah dan tersergam indah. Terayach berbentuk penyu itu didakwa sebagai kapal terbesar dan terhebat di dunia apabila kemunculannya akan dikenalkan ke seluruh dunia. Mari kita kenali 5 fakta Terayach Penjos Arab Saudi. Nombor 5, direka oleh syarikat Itali. Kapal yang sangat hebat ini direka khas oleh Lazzarini Design Studio yang merupakan sebuah syarikat terkemuka dari Itali yang merupakan syarikat pakar dalam membuat visualisasi artistik dan prototipe. Kapal ini dikatakan sangat luas. Raksasa ini berukuran 1,800 kaki dalam jumlah panjang dan 2,000 kaki pada titik terluasnya, iaitu pada sayapnya. Jika dibina, ia akan menjadi struktur kapal gergasi yang terapung terbesar di dunia. Pintu masuk kapal terletak di belakang melalui serambi besar di buritan kapal yang membolehkan kapal memasuki bandar terapung. Reka bentuknya yang seakan-akan cangkerang membolehkan pendaratan pelbagai kenderaan terbang di atasnya. Nombor 4. Dinamakan Penjos. Nama Penjos diambil daripada perkataan Pangaea, iaitu sebuah benua besar yang wujud berjuta-juta tahun dahulu semasa zaman Paleozoik dan awal Mesozoik. Penjos ialah kapal gergasi yang berbentuk penyu yang boleh memuatkan sehingga 60,000 orang untuk berlayar di tengah lautan dan menikmati lautan biru yang luas. Kapal pesiaran dengan inovasi super canggih ini dianggarkan telah menelan belanja sehingga $8 bilion atau sekitar 35 Malaysia untuk dibina. Anggaran untuk pembinaan kapal ini mengambil masa lebih kurang 8 tahun. Walaupun lama, tetapi ianya sangat berbaloi bagi yang ingin berlayar menggunakan kapal tercanggih ini. Nombor 3. Dalaman yang pelbagai. Dengan reka bentuk yang sangat mengagumkan, Penjos dibahagikan kepada beberapa kawasan. Di dalamnya terdapat pelbagai pusat membeli belah, hotel pangsapuri, taman bumbung yang besar, kelab pantai dan beberapa kemudahan moden yang lain. Ia juga mempunyai hangar yang boleh memuatkan helikopter kepada sesiapa yang datang daripada jauh untuk menghabiskan waktu mereka dalam kapal ini. Ia juga mempunyai akses terus ke laut yang menjadikannya kelihatan seperti sebuah bandar terapung kecil. Pengunjung boleh datang dari mana-mana sahaja. Penjos dikuasakan oleh 9 enjin berkuasa elektrik dan mengekalkan kelajuan malar 5 knot semasa pelayaran. Setiap motor elektrik mampu menjana kuasa sehingga 16,800 HP. Nombor 2. Pelayaran tanpa enjin. Penjos ialah kapal mesra alam. Hal ini dikatakan demikian kerana kapal Penjos boleh berlayar sepanjang masa tanpa gerakan enjin kapal apabila ia di tengah lautan. Yang lebih menarik kerana tenaga itu diperoleh daripada kuasa ombak yang menerpa sayap kapal dan terus menggerakkan kapal Penjos apabila ia berlaku. Selain itu, kawasan bumbung kapal juga ditutup dengan panel solar untuk membekalkan tenaga untuk menggerakkan terayach ini. Bahagian bawah kapal mempunyai 30,000 petak gugusan yang diperbuat daripada keluli supaya kapal boleh terapung dan tidak tenggelam semasa berlayar di lautan luas. Anda tidak perlulah risau kerana kapal mewah ini memang selamat kerana dilengkapi dengan ciri-ciri keselamatan yang canggih dan tinggi. Nombor 1. Menyediakan lawatan maya. Orang ramai juga berpeluang mengikuti lawatan maya di kapal termewah ini, iaitu Terayach Penjos menggunakan token digital NFT yang dikenali sebagai Non-Fungible Token. Ruang bot maya ini boleh dibeli di bawah koleksi NFT dan membolehkan pengguna mengumpul kandungan tertentu dan mengakses sifat kapal ini secara maya. Untuk mengangkat Terayach apabila ia mula-mula dilancarkan, kapal Terayach memerlukan infrastruktur limbungan dan bahan-bahan yang besar yang dibina khusus untuk projek mega ini. Apabila kerja selesai, kapal Penjos akan dilancarkan terus dari limbungan kapal di Arab Saudi dan akan terus berlayar ke seluruh dunia.